بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفة خاصة إلى روح الإمام. أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي وإلى روح الشيخ أحمد فهمي زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهدبنا وجعلنا سببا لمن اهتدى dirahmatika ya arhamar rahimin rabbi shrahlī ṣadrī wa Amri wahlul amrī 'uqdatan min lisānī yafqahu qawlī wa lā ḥawla wa lā quwwata illā billāhil al 'aliyyil 'aẓīm ammā ba'd tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa ta'ala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat Kalaupun ada yang sakit Semoga Allah subhanahu wa ta'ala berikan kesembuhan untuknya Dan Allah afiatkan dia Serta Allah afiatkan kita semua Di dunia dan di akhirat Amin amin Ya Rabbal Alamin Alhamdulillah syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Di petang hari ini atas ni'mat daripadanya Atas izin darinya Dan <tuh> atas pilihannya Allah Subhanahu wa taala kumpulkan lagi kita di petang hari ini sehingga dapat kembali kita berjumpa ibu ayah semua dalam program ini dalam kelas ilmu ini bersama-sama alhamdulillah di petang hari ini kita dalam program TIK, Ta'lim Ta Isnin Khamis akan meneruskan kembali bacaan kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali yang isinya sangat penting untuk kita fahami, untuk kita hayati, untuk kita amalkan dalam kehidupan kita di dunia yang sementara ini agar kita betul-betul menjadi seorang hamba yang sepatutnya kita semua memang menjadi seorang hamba yang mana di dalam kitab Bidatul Hidayah ini Imam Al-Ghazali menerangkan beberapa perkara terbahagi kepada beberapa bahagian. Bahagian yang pertama menerangkan tentang cara-cara melaksanakan ketaatan dan adab-adabnya. Bahagian yang kedua menerangkan tentang cara-cara meninggalkan kemaksiatan. Bahagian yang ketiga membahas tentang macam mana adab dan di dalam perbahasan tentang adab ini ada lagi banyak macam-macam jenisnya. Yang pertama kali dibahas hari itu kita dah habis bahas ialah adab seorang hamba kepada Tuhannya. Ya, adab seorang hamba kita ni semua adalah hamba Allah subhanahuwataala. Macam mana adab makhluk yang Allah ciptakan ini kepada Khalik kepada Allah yang Maha menciptakan. Macam mana adabnya kita dah belajar sebelum ni. Ya adab-adab seorang hamba kepada Tuhan, adab-adab kepada Allah. Kemudian yang kedua, bahas pasal yang kedua juga dibahas tentang adab-adab orang yang alim, orang yang ada ilmu. Ada adab-adabnya yang perlu diamal, perlu diketahui, dihayati, diamalkan dalam kehidupan. Dan sekarang ini kita berada pada masih lagi berada pada bahasan yang ketiga, Iaitulah membahas tentang adab-adab murid Sebelum ni saya dah sebut Mungkin tidak semua orang Allah takdirkan menjadi guru Tetapi yakinlah Semua orang, kita semua Di antaranya yang join dalam live ini Mesti kita adalah seorang murid perempuan Guru tu pun, ustaz tu pun Dia adalah murid juga kepada gurunya ha, Dia adalah murid juga kepada gurunya Jadi senang nak kata Adab ni semua kita kena belajar Mungkin ada jadi seorang guru hari itu macam rasa aku ni bukan guru, aku ni bukan ustaz. Tak perlu aku tahu adab ni. Ah, ha, mungkin ada yang kata macam tu. Tetapi untuk fasal yang ketiga, membahas tentang adab-adab murid ni tak ada boleh cakap macam tu. Sebab apa? Sebab kita semua ni adalah murid. Walaupun kita sekarang ni adalah guru. Walaupun kita ni adalah ustazah. Walaupun kita ni adalah ustaz. Kita dah jadi syekh, tahap syekh. Mesti kita ada guru kita. Ah, ha, ni tuan puan maka kita kena betul-betul tahu dan faham macam mana adab seorang murid kepada gurunya yang mana kadang ada orang yang tak belajar maka dia tak tahu bila tak tahu dia tak faham macam mana adab seorang murid kepada gurunya sehingga kan dia buat perkara yang bagi orang yang ada ilmu perkara tersebut adalah kurang adab adalah satu kekurangan tetapi orang yang tak pernah belajar menganggap itu satu kelebihan. Macam apa? Macam ada orang yang suka bercerita kepada tok guru tentang hal peribadi diceritakan, diceritakan, diceritakan. Dia rasa tok guru tak tanya pun dia cerita. Tok guru tak tanya pun dia cerita. Kan? Sampai berjam-jam. Macam tu dia ingat perkara tu macam, Ah, eloklah. baguslah ni padahal itu telah menyalahi adab dan kita sebut kalau bahasa kasarnya kurang adab dengan guru. Dia dah kurang adab dengan guru. Oh, mana ada kurang adab ustaz? Di ustaz ataupun tok guru tu elok je layan saya. Ya, tok guru tu memang kena layan elok murid-murid dia. Macam itulah adab dia sebagai seorang guru. Kan? Bahkan adab yang pertama lagi dia kena terima perangai buruk daripada muridnya dikenalah sabar dengan perangai buruk daripada muridnya itu adab dia sebagai seorang guru tetapi adab kita sebagai seorang murid tak patut sebab apa ni kan ada adab di situ jangan banyak bercakap-cakap dengan guru Ah, ni jangan banyak bercakap sebelum guru tanya jangan cerita macam tu kan adabnya tapi orang yang tak faham orang yang tak tahu dia rasa satu kebanggaan Padahal, itu adalah satu kekurangan. Kalau orang belajar adab Jadi, kita belajar supaya kita tahu macam mana adab. Ha? Dan, bila kita dah belajar, ada benda yang tak kena, jom kita perbaiki sama-sama. Ha, kita perbaiki sama-sama, kita perbetulkan yang tersilap. Ha, kita, perbetulkan, kita perbetulkan yang tersilap supaya di masa hadapan kita tak silap lagi dah. Ha, kan yang paling teruk tadi, dia rasa berbangga pula padahal dia dah buat kesilapan. Ha, dia rasa satu kelebihan pula padahal itu merupakan satu kesilapan dan kurang adab kepada ha, Tuan Guru, kepada Guru, kepada Ustaz yang mengajarnya. Ha, ini terempuan. Jadi, di dalam kitab Bid'atul Hidayah ini, Imam Ghazali sebutkan ada 13 adab seorang murid yang kita kena fahami, kita kena ketahui kita kena hayati dan kita kena amalkan dalam kehidupan kita sebab kita semua ni adalah murid. Jadi macam mana adab kita kepada guru kita? Dah delapan adab dah dibahas. Eh tuan-tuan, ada 8 adab dibahas daripada tiga belas adab tu. Pada petang hari ini, kita akan teruskan lagi bacaan kitabnya insyaAllah. Bagi yang ada kitab, silakan buka pada muka surat seratus empat puluh lapan. Satu empat lapan. Bagi yang tak ada kitab dengar sajalah. Ah ha, bagi yang ada kitab muka surat 148 dan kita dah baca sampai uh, apa kita kata uh, yang nombor 8 eh. Saya tersebut dah awal pula hari ini. Eh. Patut saya tak sebut dulu. Ah ha, sebab saya nak tengok komen daripada ibu ayah semua tapi dah tersebut nak buat macam mana? Ah ha, tapi jangan lupa dulu ibu ayah semua sebelum kita masuk kepada bahasan di petang hari ini saya nak mengingatkan dulu kepada semua jangan lupa untuk kongsikan dulu live ini Aa, tag nama rakan dan kawan seramai-ramainya Ni akan untuk dakwah Jangan lepaskan peluang Untuk sama-sama kita dapatkan pahala dakwah Mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan Kerana Allah Sama-sama kita jadikan handphone kita Dan apa sahaja media sosial yang kita ada Sebagai ladang pahala untuk kita Dan semua jangan lupa tekan like, tekan love Aa, 260 orang lebih yang dah join di petang hari ini Baru ada 217 orang yang tekan like, tekan love Ramai lagi yang tak tekan boleh tekan butang tersebut sekarang. Ramai juga lagi yang belum mengongsikan, boleh kongsikan sekarang. Sekurang-kurangnya kita nak dapat di petang hari ini tidak kurang daripada 2000 uh, kali share. Boleh tak tuan puan? Ah ha, insyaallah ya. Eh. Ha, Sama-sama kita berjuang di media sosial ini mengajak selamai ramainya orang kepada kebaikan kerana Allah Subhanahu wa taala. Baik. Terima kasih kepada semua yang telah pun mengongsikan live ini yang dah tag nama rakan dan kawan yang dah tekan like tekan love di petang hari ini sebab saya 100% mengajar secara online sahaja tuan puan bukan mas, bukan macam dekat masjid dekat surau orang datang yang ini kita kena jemput orang untuk sama-sama join sebab tu kita kena share bahkan kesenangan nak kata wajib untuk share Bukan wajib tu bila tak share berdosa, tak. Tapi, wajib bagi mereka yang nak berjuang sama-sama dalam dakwah di media sosial ini, insyaAllah. Baik, ibu-ibu, ayah-ayah semua, kita sambung lagi, kita teruskan lagi perbahasan kita di petang hari ini. Perbahasan yang sangat menarik, yang yang sepatutnya memang kita kena tahu, iaitulah adab-adab kepada guru. Yang ke -9. Dah habis yang ke-8, yang ke-9 pula. Macam mana adab seorang murid ni kepada gurunya. Bismillahirrahmanirrahim Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bihi Wa bi jami'i ulumihi Fid daraini amin Yang ke sembilan Jangan ia membanyakkan Soalan kepada gurunya Ketika ia letih ha, Ni kan Kita ni tuan puan Semua orang ni ada muka Daripada muka tu kita boleh tahu Orang ni tengah Tengah Larat lagi ke Ataupun dah penat. Ha. Kita boleh nampak dekat muka dia. Ha. Kalau tok guru ni ataupun ustaz ni, ustazah ni yang mengajar kita ni. Nampak muka dia macam tak berapa larat. Ketika itu dia tak berapa ceria. Bercakap pun tak berapa semangat. Jangan kita nak menyebuk-nyebuk, nak tanya banyak soalan. Ini. Tengok muka guru kita. Ah, guru tu kadang dia tak cakap pun yang dia tengah penat. Lagi-lagilah kalau dia dah cakap, Eh, kadang, kadang tak cakap pun. Kan? Tengok muka dia tak berapa semangat. Tengok muka dia tak berapa ceria. Mungkin ada benda yang dia tengah fikir. Ada bebanan yang dia tengah tanggung. Mungkin ataupun dia tengah kepenatan. Ha, banyak kerja mungkin dia buat. Maka pada ketika itu kita sebagai murid kena faham. Sebelum difahamkan. Ah, ni. Jangan sampai pula asyik banyak tanya, murid semangat ni, guru tengah penat. Asyik banyak tanya, guru sampai cakap minta maaf lah, saya tak boleh nak jawab soalan ni banyak-banyak ni. Saya penat sangat. Sebelum ni saya ada ni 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 Ah, guru dah bagi dah dah apa kita kata guru dah bagi tahu dah. Ah yang tu memang confirm lah. Eh, ini tak payah guru bagi tahu kita tengok muka dia. Ah ni guru ni macam tak berapa larat ni. Dia tak berapa semangat ni. Dia tak berapa ceria ni. Tak apa. Dia habis mengajar sudah. Jangan pula kan dah tanya satu soalan. Ah ha, ni kan ustaz satu soalan ustaz. Nanti yang lain sat, ada satu soalan lagi ustaz. Ini satu lagi ustaz. Kan? Semua orang satu lagi satu lagi satu lagi. Ah ha, ni kan. Sampai 30 orang tu bukan satu soalan tu 30 soalan tu tuan 30 soalan. Jangan kan guru ni dah penat. Contoh dia dah mengajar 2 jam contohnya. Maka jangan banyak jangan banyak bertanya lah. Bertanya di waktu yang lain. Ha, bertanya di waktu yang lain ni tak kadang murid ni. Satu lagi ustaz. Satu lagi ustaz. Apa asyik satu lagi satu lagi satu lagi dah 30 dah satu lagi. Ha, kan? Artinya apa? Kalau macam tu dipaksa juga untuk tanya dekat ustaz dan kadang paksa juga untuk ustaz ni jawab. Paksa juga untuk ustaz ni dengar soalan daripada dia. Kurang adab lah tu murid tu eh ah, ni macam tu <tuh> itu kalau yang belajar offline lah kadang, kadang yang belajar online ni kadang ada yang message personal tu macam tak sabar-sabar nak nak kita jawab tak sabar-sabar sampai dia call eh kalau ustaz tu dah buka message dia tak jawab dia tengah sibuk lah tu tuan <tuh> jangan pula kadang kita tak jawab kita tak dapat jawab lagi kadang okay. Eh. dia call banyak kali 10 kali dia call nak dijawab juga jangan macam tu ini ah, sampai tahap macam tu jangan ah, lagi lagilah pada guru kita yang banyak mengajarkan kita ilmu kadang, -kadang macam tak sabar sabar nak dapat jawapan kon dah mistes puluh kali mistes ustaz apa tak jawab ni ustaz apa sabarlah kan guru pun dia manusia juga banyak urusan dia nak buat kita pula tak sabar sabar jangan ah, nanti guru tu lapang dia balas lah, tu mistes tu Okay. Jangan pula call. Sampai 10 kali call. call. Dia tengah drive contohnya. Ataupun anak dia. Dia tengah uruskan anak dia nak tidur. Kita banyak kali call. Jaga balik anak dia. Ha, kan. Salah silap. Silap hari bulan orang Malaysia kata. Kena blok tu dengan guru tu. Kenapa geram betul guru kata. Aku nak tidurkan anak aku. Tiba-tiba dia asyik call saja. Ha, ni tolong jaga-jaga. Kan tunggu je jawapan. Tu. Ha, jangan ustaz. Jawablah sekarang ustaz. Jangan paksa-paksa macam tu. Tak ada adab. Ah ha, ni. Ini bukan cakap pasal saya ya tuan Alhamdulillah setakat ni tak adalah macam tu. Ah ha, ibu-ibu ayah-ayah ni semua orang yang belajar adab masya-Allah. Ni mungkin orang lain ada macam tu. Ha, sama ada online ke offline ke berdepan ke tengok guru tengah penat kalau offline ni kita nampaklah muka guru tengah penat jangan banyak tanya walaupun bertanya itu adalah sepatutnya ada sifat pelajar sifat seorang penuntut ilmu tu dia kena banyak bertanya ya tetapi ha, adab kepada guru yang kita nak bertanya tu pun kena jaga juga. Ha ni adab kepada guru yang kita nak bertanya tu kita kena jaga juga. Kita kena tengok juga keadaan pada ketika itu macam mana. Ha, jangan ikut suka hati kita saja. Jangan ikut kepala kita saja. Ha macam tu. Ha sama ada offline Tengok ataupun tengok. online kan message WhatsApp tak balas-balas. Ah ni. Sabar dulu jangan dipaksa-paksa. Ah macam tu. Baik. so, yang pertama, eh yang pertama, yang kesembilan. Yang pertama kita bahas petang ni lah. Seterusnya apabila gurunya berdiri yang ke-10, apabila gurunya berdiri hendaklah ia berdiri untuk menghormatinya. Ah ni bila guru berdiri bangun lepas habis mengajar, kita bangun sebagai murid. Ataupun kita tengah duduk tunggu guru, guru datang, kita berdiri, bangun. Itu adab kita sebagai murid. Ustaz, ada makcik ni jawab. Itu pun pakcik, abang, kakak. Ustaz, makcik pernah dengar lah Ustaz, hari itu ketika kita belajar kitab Syama'il tu Ustaz, ada Nabi SAW ni dia tak bagi sahabat-sahabat berdiri. Ustaz pernah sebutlah dulu hadis tu. Wah, ada mungkin yang tertanya. Yang ingat lagi. Ustaz pernah sebutlah dulu. Nabi SAW tak bagi sahabat-sahabat berdiri ketika Nabi datang ke majlis tu. Nabi tak bagi sahabat-sahabat berdiri. Nabi suruh sahabat duduk saja. Jangan berdiri. Ini pula Ustaz. Bila guru berdiri, kita kena berdiri. Guru kita tu lagi hebat daripada Nabi ke Ustaz? Nabi pun tak bagi sahabat berdiri. Tuan puan, bila kita dengar hadis tu, ibu ayah semua baca hadis tu dekat bab apa? Ha tu kena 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 dengar dulu. Tajuk tu dalam kitab Syama'il contohnya, tajuk tu bila kita baca tajuk tu, kita baca hadis tu dalam tajuk apa? Dia bukan tajuk adab kepada guru. Hadis tu Imam At-Tirmizi masukkan dalam tajuk tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis tu menceritakan tentang macam mana tawaduknya Nabi. Macam mana tawaduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hadisnya. Nabi tawaduk sehebat-hebat makhluk Allah, semulia-mulia makhluk Allah, yang paling, paling dicinta ketika datang ke kumpulan sahabat tabat nak bangun berdiri nabi suruh duduk itu nak tunjuk tawaduknya nabi hadis itu diletakkan dalam bab ha tawaduk apa min tawaduihi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang macam mana sifat tawaduknya nabi dia tak bahas tentang macam mana adab murid kepada guru ah ha, ini kita sebagai seorang guru mesti tawaduk jangan pula suruh eh aku datang korang kena bangun semua tau Jangan jadi guru jangan macam itu Ataupun aku bangun daripada tempat duduk aku mengajar ni Korang semua kena berdiri tau Itu bukan guru namanya Dia tak tak belajar adab seorang guru Guru jangan minta untuk dihormati Tetapi murid kena faham Untuk menghormati gurunya Guru jangan minta untuk dihormati oleh murid-muridnya tetapi seorang murid kena faham macam mana cara menghormati gurunya. Jangan pula kita berdalil. Ustaz tak payah berdiri lah Ustaz. Bila Ustaz datang, bila guru datang, Nabi SAW pun ketika Nabi datang ke majlis sahabat, Nabi tak bagi sahabat berdiri. Itu tajuknya dalam bab tawaduknya Nabi. Tapi kalau kita bahas bab tentang adab, kita kena berdiri. Menghormati guru yang mengajar kita. Apakan lagi Nabi? Ya. Yeah. Ah, ni menghormati guru yang mengajar kita. Ha, Jadi bila kita sebagai guru, jangan minta untuk dihormati. Tetapi sebagai murid, kita kena faham macam mana cara menghormati. Ha, sekali lagi saya ulang. Kita sebagai guru, jangan minta untuk dihormati. Minta orang bangun, bangun ya, bangun. Bila saya datang, kena bangun. Bila saya bangkit daripada tempat duduk lepas habis mengajar ni, kena bangun. Jangan. Tetapi kita sebagai murid ni kena faham ha, cara untuk menghormati. Jangan pula berdalil yang Nabi SAW tak bagi sahabat bangun ni ketika Nabi datang. Oh, lepas tu tak payahlah berdiri Ustaz. Bukan. Itu bab tawaduknya Nabi. Kita sekarang ni bahas tentang macam mana adab seorang murid kepada kepada guru. Ha, ni Tadi seorang guru jangan minta untuk dihormati murid pula kena faham macam mana cara menghormati. Macam mana cara menghormati guru di antaranya ialah apabila gurunya berdiri kata Imam Al-Ghazali hendaklah ia berdiri untuk menghormatinya. Ah, tu eh. Baik. Seterusnya. Yang ke-12. Jangan bertanya kepada gurunya di tengah jalan. Tadi time guru tengah penat jangan tanya walaupun Ya, saya ulang lagi sekali. Sifat seorang murid yang menuntut ilmu ni memang sepatutnya dia banyak bertanya. Tetapi bertanya tu mesti kena tempatnya dan mesti sesuai keadaannya. Ah ni, keadaan yang ses... di antara keadaan yang tak sesuai ketika guru penat tu keadaan tak sesuai. Keadaan tak sesuai. Itu yang tadi dia bahas. Kemudian yang ke-12 ni pula ialah jangan bertanya. Ya, murid memang disuruh untuk banyak bertanya soalan. Betul. Sifat seorang murid yang menuntut ilmu ni memang dia kena banyak bertanya. Jangan senyap saja. Tetapi tadi, tengok keadaan dan tengok tempat. Yang ke-12 ni membahas tentang tempat pula. Jangan bertanya kepada gurunya di tengah jalan. Tengah jalan. Guru berjalan datang daripada rumahnya. Ataupun kita sekarang ni, ustaz baru keluar daripada kereta nak pergi masuk ke dalam masjid nak duduk mengajar kuliah contohnya daripada daripada luar kereta nak masuk ke masjid tu kita saya bawa nak tanya ustaz saya nak tanya satu soalan jangan di tengah jalan Aa, ataupun habis dah pelajaran time guru nak masuk dalam kereta tengah jalan kita kita kata kita cegat guru ni kita halang dia ustaz sekejap ustaz sambil berjalan ustaz saya nak tanya sikit soalan ustaz lah tadi tengah ustaz tadi tengah mengajar, di tengah tanya siapa nak tanya, tak nak tanya. Tapi bila dah guru nak bangun nak balik. Kan? Nak masuk dalam kereta, sibuk pula nak bertanya. Hati orang macam ni dia tak tahu adab. Tak ada adab kepada guru. Jadi bila guru baru datang dia nak masuk mengajar, jangan tanya di tengah jalan tu. Bagi dia siap duduk dalam di meja dia dulu, duduk di atas kursi bukan duduk atas meja eh duduk atas kursi dia minta baru minta izin ustaz saya nak tanya jangan tengah berjalan ni bertanya kurang adab ha itu nampak dia duduk kat kursi dia baru minta izin dulu jangan terus tanya minta ustaz minta izin nak tanya boleh ke guru kata silakan tanya apa ah baru bagi tahu ha macam ataupun dah habis mengajar kita nak tanya ni tapi kita malu kepada jamaah kalau kita nak tanya sebab soalan itu soalan personal. Kan? Kita nak balu. Jangan di tengah jalan. Kan? Ikut guru ke kereta. Guru dah masuk dalam kereta. Baru tanya. Ustaz, boleh ke saya nak tanya sikit? Kalau guru kata, minta maaf lah. Saya tengah ada kelas yang kedua lagi ni. Dah dah lah agak lambat dah ni. Minta maaf. Nanti dia tanya. Nantilah. Kalau guru kata, ah. guru kata, ah, tanyalah, tanyalah. Tapi guru dah duduk dah dalam kereta dia baru minta izin nak tanya. Jangan tem guru tengah berjalan tadi. Ha, ni ada orang yang macam tu tuan puan. Dia menyebok guru nak masuk kereta. Kadang guru nak masuk dalam masjid ataupun tempat mengajar tu. Di tengah jalan tu asyik nak tanya. Kan? Guru dah habis mengajar nak masuk dalam kereta. Tengah jalan tu bawa ajak guru bersembang. Tak ada adab sebetulnya macam tu. Ha, orang yang ada adab, -adab tu tunggu guru masuk dalam keretanya. Ataupun tunggu guru baru bila baru datang. Tunggu guru duduk atas kursinya baru minta izin untuk ber, bertanya. Ha, ini baru adab yang yang betul dan kadang pertanyaan tu elok aja. Pertanyaan yang nak ditanyakan tu penting sebetulnya. Kan? Contoh eh guru tengah jalan nak ustaz, ustaz lepas habis kuliah ni nak makan apa? Kan elok aja pertanyaan tu bagus. Tetapi keadaan dia bertanya tu sambil berjalan tu yang tak elok. Kan lepas guru duduk tadi, Guru-guru dalam guru, kursi, ustaz nak minum teh O ke, nak minum kopi, kopi O ke ustaz? Ha, baru tanya. Jangan tengah-tengah nak berjalan ke tempat makan tu, tanya dengan guru. Itu tak ada adab. Tanya dengan ustaz tengah berjalan tu. Tak, ustaz dah duduk, baru tanya. Ha, macam tu, tuan-tuan, dia punya adab. Eh? Jadi, adab yang ke-12 tu. Jangan bertanya kepada gurunya di tengah jalan. Sehingga ia sampai ke rumahnya atau ke tempat duduknya. Ha, sampai ke rumahnya Kalau kita sekarang ni Rumah guru jauh Dia dah duduk kat kereta dia Baru minta izin untuk tanya Ataupun kalau dia baru datang Kita ada pertanyaan Kan Jangan tengah jalan tadi Kita ni tanya Nak tanya ni benda penting juga Kan Ustaz time kuliah ni Saya nak hidang Dekat meja ustaz ni Saya nak hidang air kosong je ke Ustaz nak kopi Ha kan eloklah lah tu tanya Tapi jangan tanya tengah jalan Tanya bila guru dah duduk Dekat tempat dia Dah duduk elok sebelum nak mula kuliah tu Ustaz tanya, Ustaz minta izin je Mohon maaf, tanya Ustaz nak minum air kosong je ke? Ataupun Ustaz nak minum kopi ke? Ataupun teh o ke? Kan? Okay. Ah, ni. Ustaz tu kata Saya minum teh o saja Jangan manis sangat Haa, ah, oh, orang elok lah tu Tapi jangan bertanya Temp dekat jalan ah, Ada orang yang tak faham Dia rasa Temp tengah, tengah jalan ni lah aku kena bertanya kan <laughs> aku kena bertanya padahal itu adalah kurang adab bila dibahas daripada segi adabnya maka itu orang kurang adab. Nah jadi yang ke-12 eh, ibu ayah semua adabnya jangan bertanya kepada gurunya di tengah jalan sehingga ia sampai ke rumahnya atau ke tempat duduknya wallah waalam bisawab. Nah, kita tinggalkan baki yang nombor 13 tu sebab nombor 13 tu penting untuk dibahas. Kita kata dibahas dengan detail tuan puan. Insya-Allah pada pertemuan akan datang kita bahas. Jadi setakat ni dulu kita pukul 7, 2 minit dah masuk azan maghrib tuan puan Sekarang ni pukul 6.55 Kita ada masa dalam 7 minit lagi InsyaAllah untuk sama-sama kita bersalawat Ke atas baginda Nabi Muhammad SAW di petang hari ini Jadi sampai sini sahaja untuk uh, bacaan kitab kita, uh, kelas kita, pengajian kita Kita sambung lagi insyaAllah di petang hari ini dengan bacaan salawat